Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhara lana hadza wama kunna lahu muqrinin wa ila rabbina munqalibun. Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Oke. So, apa khabar semua? Semoga anda semua dalam keadaan yang sehat-sehat selalu. Alang-alang dah keluar ni, saya lepas dah settle kerja tu, saya ingat saya nak singgah dekat Empower Motor Trading, nak jumpa Asyam, nak minta dia pasangkan lampu belakang, nak tukar lampu zipat. Okay. Hari tu dah datang, tapi hari tu Asyam banyak kerja, busy sikit melayan motor-motor yang nak up spec. So saya bagi tahu dia takpelah, lampu tu next time aku pasang. So kebetulan saya nak keluar hari ni, ada kerja sikit kat luar. So lepas saya terkerja nanti saya singgah lah kejap dekat Empower Motor Trading. Okay. So lampu tu pun rasanya semua orang dah tahu kot, lampu zipat yang untuk belakangnya tu kan, rasanya semua dah tahu lampu jenis tu. Aduh, tak nampak bonggol. Itulah lampu punya pasal, bonggol pun tak nampak. So ikutkan, saya boleh je pasang sendiri lampu zipat tu, tapi tak ada masa kan guys. Tak ada masa guys. Busy siapkan assignment saya. Sebab saya sekarang ambil part time belajar kan. So agak busy sikit lah, dengan kerja lagi, lepas tu dengan belajar lagi. So kena pandai bagi ke masa lah. So far performance Green Killer ni memang saya rasa puas hati. Dan tak dijangka lah motor boleh sesedap macam ni kan. Penangan daripada Asyam Cendoy Empower Motor Trading. Tengok dia punya ringan, ada ringan lah. Oh mantap guys. Guys, rasanya ramai yang dah tahu ataupun ramai yang dah bukan saja tahu, rasanya ramai dah tengok video yang paling baru saya tu, saya lepas dyno tu. So air sempit kat jalan, rasanya ramai yang dah tengok kot video yang terbaru saya dyno tu. Rasanya maybe semua dah tahu motor saya spek apa. Woohoo! Ada lengan lah. Woohoo! Okay guys, alhamdulillah kita dah sampai di kedai Asyam. Saya dah settle kerja saya tadi. So sekarang dah sampai dekat Empower Motor Trading lah.
Morning. Good morning. Busy ya? Busy lah. Yo. Scan dulu. Okay guys, macam biasa kita jaga kita kena scan dulu guys. Kena scan dulu. Siapa miss call ni? Alamak, internet pun tak on. Okay, okay. Check in dulu. Ha? Apa dia? Busy lah. Tak ada busy sangat, okey je. Okay guys, so sekarang Asyang dah free. So kita akan pasang lampu belakang ni lah. Lampu belakang ni kita nak tukar. Boleh Asyang? Tukar? Boleh? So Asyang dah free. So lampu ni saya dah bawa hari tu. Ni lampu dia. Saya dah bawa hari tu. So tak sempat pasang, hari tu busy. So hari ni ada masa sikit, so Asyang kata boleh pasang. Dia pun tadi dah settle sebiji motor tadi. Okay. So ni motor brother tu yang 25 horsepower tu. So sekarang dah tukar cam. Cam apa lah pakai, itu dia kata SEK. Rasanya SEK lagi tu rasanya. So akan naik dyno sekali lagi lah. Yang ni dekat D5. Ya, ni dah tukar cam eh? Sudah tukar cam eh? Sudah. Cam apa? SEK? Sama macam AIM je? Ke dia up lagi? Macam tu je. Y2 lah? Dia Y6. Y6? Lagi power lah? Lebih kurang sama barang lah. Okay. So, kita bagi Asyang buka dulu lampu belakang. So, yang ni rasanya semua dah tahu ke macam mana lampu ni rasanya. Macam ni. So signal dia ada, dia ada bagi sekali dengan signal. Dia lengkapi dengan signal sekali lah. Tapi saya tak pakai signal tu lah. So nanti dia lampu tu kan, dia ada bagi signal sekali tapi saya tak pakai. Okay kan? So saya pakai signal ni je lah. Boleh kan? Okay. Jom. So dah siap. Tapi dia ada gap sikit eh. Biar Asyang cakap tak apa kan. Kalau masuk air ada kolam lah, ikan? Alah, biasa macam tu. Biasa? Biasa. Tapi so dia ada gap sikit lah. Okay lah. Okay kot. Janji air tak masuk pun okay lah. Biasalah barang aftermarket memang macam ni. Dia tak mengam eh. Kalau original memang fit. Nanti air roll aja. Okay, thank you. Okay guys, dah settle tukar lampu untuk Green Killer. So hari ni kita bawa balik Chris. Sekejap. Chris dah boleh start. Basah pula. Glove sekejap. Okay. Nak try Chris power ni. Okay, ni Chris abang ipar saya. So dah settle. Kita bawa balik dulu. Try. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi sakrana zuma. Kamera hidup. Okay.
Okay guys, dah settle tukar lampu untuk green killer tadi, lampu belakang. So ni saya bawa Chris tau, Chris abang ipar saya. So saja nak try, sebab ni baru lepas overhaul dekat Empower Motor Trading. So nak try lah. So green killer saya tinggal dekat Empower dulu sebab ada projek terbaru. So dah bincang dengan Siang tadi. Oh shock juga buat motor standard ni. Okay, ada lengan lah guys. Okay abang buat pinjam ayat. Ada lengan lah. Naik Chris pakai full face guys. Aduh kelakar. Tak apalah, penting sui shock juga. Okay. So motor abang ipar saya ni dah 2 minggu lebih lah duduk dekat Asiang. Sebelum ni tak boleh start. Dalam enjin pun ada air bagai, siap ada pasir. So ni dah settle. Sekejap lagi si minyak yap. Okay. So projek terbaru untuk green killer saya, InsyaAllah maybe nak masuk Gearbox racing. Maybe 5 gear ataupun 6 gear. Nanti saya akan buat video lah. Gearbox tu brand daripada Cardinal Racing guys, Cardinal Racing. So itu projek yang seterusnya lah. Lepas tu exhaust pun akan tukar kepada still lagi pakai yang AHM punya, tapi kita tukar manifold lah. Kita tukar manifold 35mm, tukar yang lebih besar lah. Sekarang ni saya pakai 32. So lepas tu kita akan tukar yang 35 lah. Tadi Asiang pun dah beritahu. Okay. Mungkin ada yang tertanya-tanya lah kan. Mungkin ada yang tahu, ada yang tak tahulah. Okay. Saya ni buat video ni full time ke, part time ke, atau suka-suka ke. Okay, sebenarnya saya buat video ni just untuk berkongsi lah, untuk share dengan anda semua berkenaan dengan motor, dengan motor, apa yang saya buat dengan motor, apa yang kebaikannya lah. Share benda-benda yang bermanfaat lah. Kadang-kadang ada orang tak tahu kan, so kita share lah. Okay. So untuk maklumat juga, saya berkolaborasi ataupun joint venture lah dengan Asiang, dengan Empower Motor Trading. Asiang pun ada support kan. Okay lah, thank you Asiang, thank you Empower pun thank you. Okay. So terima kasih pada yang dah support saya buat video ni kan. Ingat saya buat video ni secara part time sebab saya ada kerja hakiki saya lah, bukan full time lah. Part time je. Terima kasih yang dah support saya. Jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe guys channel Adi Alvida daripada Rider Bukan Bangsawan. So video saya cukup sampai di sini saja. Sampai kita jumpa lagi di lain video, di lain hari, di lain waktu. Assalamualaikum. Bye bye.